السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وَصَفِيُهُ من بين خلقه وخليله رَبِّ اشرح صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يَفْقَهُ قولي اما بعد الحمد لله توانppuan hadirin hadirat sahabat-sahabat semua para penonton sekalian IG, di Facebook dan juga di Zoom. Selamat datang. Ahlan wa sahlan. InsyaAllah pada malam ini kita akan sambung dengan tiga ayat yang berikutnya. Ia ini ayat 38, 39 dan 40. Um, siapa yang ada Quran dipersilakan untuk membuka Quran masing-masing supaya mempermudahkan سيسي تدبر كيتو في أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسارق والسارقه فاقطعوا ايديهما جزاء ام بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم فمن تاب من بعد ظلمه واصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم Ta Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard yu'adzibu man yasha wa yaghfiru liman yasha wallahu ala kulli shay'in qadir Ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala perintahkan supaya tangan pencuri itu dipotong sama ada pencuri itu daripada kalangan lelaki ataupun wanita dengan harta haram yang diambilnya sebagai satu balasan pengajaran daripada Allah buat mereka dan juga pengajaran kepada yang melihatnya supaya tidak melakukan jenayah yang berdosa besar ini dan sesiapa yang bertaubat insaf daripada kecurian itu ataupun sifat mereka yang dia menzalimi diri mereka dan orang lain kembali semula kepada Allah memperbaiki amalannya Allah Maha menerima taubatnya kerana Allah itu Maha pengampun lagi Maha pengasih. Kemudian Allah menyebut tentang ayat yang berkisar tentang kekuasaan kerajaan Allah. Bilamana Allah kata alam ta'lam ta bukankah kamu tidakkah kamu yang mendengar ini tahu bahawa Allah lah yang memiliki langit dan bumi segala ada apa yang ada seisinya di antara keduanya Allah berkuasa untuk nak mengazab sesiapa yang dikehendaki dan juga mengampunkan sesiapa yang dikehendaki kerana Allah itu maha berkuasa di atas segala sesuatu tak ada siapa pun yang boleh menghentikannya. Bila kita lihat ayat ini, ayat yang berkisar tentang hukuman hudud kepada mereka yang mencuri. Kita tengok apa kesinambungan ayat ini dengan ayat yang sebelumnya. Kalau kita tengok pada ayat sebelum-sebelumnya, Allah ada sebutkan tentang balasan bagi orang yang uh, melakukan kerosakan. Mereka yang melakukan jenayah yang besar. Yang kita dah mention pada siri yang lepas. Ya Allah kata, Au wa وَأَرْجُلُهُمْ min khilaf, yang dipotong tangan dan kaki mereka secara silang. Maka Allah nak sambung lagi pada ayat ini yang menceritakan tentang Apakah hukuman yang akan dikenakan kepada pencuri yang mencuri sesuatu dan telah mencapai syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh syarak untuk dipotong tangannya. Dan sebelum ini juga Allah SWT ada sebut tentang jenayah yang berkaitan dengan pembunuhan. Bila Allah sebut tentang kisah Habil dan Qabil, Kemudian Allah cerita tentang Bani Israel. Dan Allah sebut, Man qatala nafsan bi nafsin aw fasadin fil ab. Faka annama qatala nasa jami'an wa man ahyaha faka annama ahyan nasa jami'an. Jadi dalam ayat-ayat ini Allah seolah-olah nak jelaskan tentang beberapa hukum hakam yang berkaitan dengan jenayah-jenayah yang dikenakan hukuman hukuman hudud terhadapnya. Tak banyak jenayah-jenayah yang dikenakan hukuman hukuman hudud seperti ini. Kita ada zina, kita ada bunuh. Hmm, dan kita ada kecurian, kita ada rompakan yang besar. Ini antara jenayah-jenayah yang dikenakan hukuman hudud. Hukuman hudud ni adalah satu hukuman yang keras demi untuk nak menjaga maqasid syariah. Yang mana maqasid syariah ni nak menjaga nyawa manusia, nak menjaga marwah manusia, nak menjaga nasab manusia, nak menjaga harta manusia dan nak menjaga agama Islam. Jenayah-jenayah yang mencabar maqasid syariah yang lima ini kita akan tengok hukumannya pedih sebab objektif utama dia adalah untuk nak menjaga maslahat umum masyarakat bukan hanya maslahat individu-individu tertentu. والسرق والسارقه فاقطعوا ايديهما. Pencuri baik lelaki ataupun wanita. Kenapa disebut lelaki dan wanita? Sebab Antaranya adalah pada zaman jahiliah dulu, mereka menganggap wanita ni tak ada tak ada erti, tak ada value. Jadi wanita-wanita yang mencuri dibiarkan, wanita-wanita yang berzina dibiarkan, tidak dihukum. Sebab mereka melihat wanita ini hanya sebagai satu aset, sebagai satu bahan. Sebab itu mereka tak ada nilai kemanusiaan maka bila Allah jelaskan tentang hukuman-hukuman dalam Al-Quran Allah akan sebut lelaki dan wanita lelaki dan wanita mu'minin dan mu'minan qanitin dan qanitat hafizin dengan hafidhat adzakirin wadzakirat ad nampak banyak dalam ayat-ayat Al-Quran Allah gandingkan antara lelaki dan wanita untuk nak menunjukkan bahawa nilai wanita itu di sisi Islam sama seperti lelaki mereka tertakluk kepada hukum hakam taklif syariat mereka tidak diabaikan mereka tidak ditinggalkan dalam society jadi sesiapa sahaja daripada kalangan lelaki ataupun wanita yang mencuri maka potonglah tangannya tangan yang mana itu kita akan bincangkan sebentar nanti Jaza'an bima kasaba. Sebagai satu balasan hukuman terhadap apa yang telah mereka lakukan iaitu mengambil harta yang haram. Yakni di situ mereka telah mencalarkan maksat syariah iaitu menjaga harta manusia. Nakalam min Allah sebagai satu balasan ataupun hukuman terhadap apa yang mereka lakukan wal jazao min jinsil amal balasan itu berdasarkan kepada jenis amalan kita bila kita mencuri maka tangan yang mencuri itu akan dipotong sebagai satu peringatan kepada orang lain juga dan balasan kepada dirinya wallahu azizun hakim aziz Allah itu maha perkasa. Sangat gagah perkasa. Yang mampu untuk nak berkuasa untuk nak menjatuhkan hukumannya kepada si pencuri yang lemah ini. Dan yang lain-lain daripada ahli maksiat. Dan Allah sebut tentang Hakim. Hakim sebagai bijaksana. Ada hikmah-hikmah kebijaksanaan di setiap hukum yang telah diturunkan. Bukan Allah nak turunkan ini saja-saja bukan untuk uh, sebagaimana yang barat gambarkan bahawa hukuman-hukuman Islam ini bersifat barbarik tetapi hukuman Allah ni bersifat adil yang meletakkan sesuatu itu pada tempatnya insya-Allah kita akan bahaskan beberapa hukum hakam faedah pengajarannya sebentar lagi famanta ba min ba'dhi min ba'dhi dhulmihi wa aslah fa inna allaha yatubu alaihi inna allaha ghafurur rahim siapa yang selepas dia mencuri itu dia bertaubat kepada Allah Allah menerima taubat dia tetapi kita akan bincangkan nanti adakah kalau dia bertaubat itu setelah dia tertangkap dia boleh terlepas daripada hukuman ataupun tidak ataupun taubat ini bermaksud sebelum dia tertangkap itu juga kita akan bahaskan sebentar lagi innallaha ghafurur rahim Allah itu maha pengampun lagi maha pengasih bila Allah sebut ghafur Allah akan kalau Allah ampunkan seseorang Allah akan tutup aib dia sebab maksud daripada ghafur ghafara bermaksud menutup jadi bila kita kata igfirli ya Allah maksudnya ampunkan aku dalam konteks tutuplah aib aku dosa aku jangan jangan disingkapkan kepada sesiapa pun di dunia dan di akhirat. Dan rahmah Allah, kasih sayang Allah ini, Allah maha menerima taubat hambanya walaupun dia telah melakukan satu dosa yang besar. Selagi mana dia tidak mati dalam keadaan syirikkan Allah, Allah akan ampunkan dosa dia. Dan pada ayat 40, Allah sebut, Alam ta'alam anna Allah lahu mulkus samawati wal-ard. Yau'adhi bumi yasha, wayaqfiru lima yasha. Bil mana Allah telah wajibkan hukumannya untuk memotong tangan bagi si pencuri, dan di akhirat mereka akan dapat balasan di atas apa yang mereka lakukan sekiranya mereka tidak dihukum dan mereka tidak bertaubat. Kemudian Allah sebut tentang taubat, yang mana Allah ini dia boleh mengazab seseorang itu jika dia tidak bertaubat dan Allah juga boleh mengampunkan sesiapa jika mereka bertaubat. Baik. Sekarang kita nak ambil tentang faedah-faedah pengajaran yang kita boleh ambil daripada ayat ini. Sama ada pengajaran itu berbentuk tarbiyah ataupun berbentuk hukum hakam dan kita akan bincangkan sedikit sebanyak tentang Uh, hukum hakam berkaitan dengan kecurian ini. Sebab saya pasti akan ada yang tertanya-tanya untuk soalan-soalan yang mungkin uh, menganggap bahawa uh, berkaitan hudud ini ada kemuskilan. Lah. In, terutama dalam kes kita khususkan kepada kes-kes kecurian. Uh, pertama sekali, dari sudut tarbiah kita boleh ambil pengajaran bahawa melakukan maksiat ataupun meninggalkan satu kewajipan itu Allah sifatkan mereka ini sebagai zalim. Zalim. Sebab itu Allah sebut dalam ni min ba'di dhulmihi min ba'di illa man ta'awasa min ba'di dhulmihi. Sebab menjaga harta manusia apa saja hak nyawa harta dan sebagainya itu satu amanah. Yang perlu untuk kita jaga apa yang memberikan maslahat dan kebaikan. Sekiranya kita terbalik meletakkan sesuatu itu pada bukan tempatnya, kita melakukan khianat terhadap amanah itu, maka kita zalim. Sebab zalim itu bermaksud meletakkan sesuatu itu pada bukan tempatnya. Dan apa yang kita boleh teliti daripada sudut terbiah ayat-ayat ini, Allah tetap juga menggalakkan, walaupun Allah tengah ceritakan tentang hukum, hukuman yang dikenakan kepada si pencuri. Tapi Allah tetap juga menggalakkan manusia untuk bertaubat sekalipun dia telah berlaku zalim. Sebab tu Allah sebut dalam ayat 40 tu, "Faman taba min ba'di dhulmihi wa aslah fa inna Allah yatubu alayh." Sesiapa yang bertaubat setelah dia melakukan kezaliman, wa aslah kemudian dibaiki diri dia dibuat benda-benda yang baik dia jadi lebih baik fa inna yatubu Allah itu menerima taubat hamba-Nya baik kemudian okey dalam ayat ini Allah sebut wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma dalam surah al-maidah Allah cerita dulu tentang kes kecurian. Dan dalam ayat ini kalau kita perhatikan Allah sebut wasariq wasariqah pencuri lelaki dan pencuri wanita dipotong tangan keduanya. Tetapi bila mana dalam surah An-Nur ayat yang kedua Allah bila sebut tentang zina Allah mulakan dengan azaniyatu wazani. Penzina perempuan dan penzina lelaki. Apa hikmah? Dalam kes mencuri Allah sebut dulu lelaki. Pencuri lelaki, pencuri wanita. Tetapi dalam kes zina Allah sebut dulu pencuri, penzina wanita dan penzina lelaki. Allah dahulukan yang perempuan dalam kes zina berbanding lelaki. Nampak tak beza kedua ni? Antara hikmahnya adalah sebab mencuri ini dia punya asas dia ataupun punca dia adalah uh, keberanian kekuatan sebab so, nak mencuri ni dia kena beranilah nak buat dan bila nak mencuri ni biasanya dia perlu lebih lasak dia perlu lebih uh, kuat dia bersumberkan kepada kudrat dan benda ini lebih didapati pada lelaki berbanding perempuan ini asal lah. Maka Allah sebut dulu lelaki berbanding perempuan sebab itu pun kita akan dapati kes-kes kecurian kebanyakannya dilakukan oleh lelaki berbanding wanita. Tetapi dalam kes zina berbeza. Sebab zina ini kita akan dapati kebanyakan punca kepada perzinaan itu datang daripada perempuan itu sendiri. Bukan nak kata perempuan dipersalahkan, tidak. Lelaki buat salah, of course lelaki juga dipersalahkan. Tetapi dia punya uh, fenomena itu diterjadi kebanyakannya. Okay. Kalau kata zaman dulu, ketika wanita itu dijual beli, wanita-wanita dijadikan sebagai hamba, dijadikan sebagai pelacuran. Perempuan itu adalah satu tarikan. Zaman sekarang, perempuan-perempuan kita boleh lihat dijadikan sebagai objek seksual. Perempuan-perempuan tak tanpa disedari telah dijual untuk menjadi zina mata kepada lelaki yang seterusnya boleh menyebabkan zina yang seterusnya. Wanita-wanita tanpa sidi sedari dijadikan model-model yang memenuhkan nafsu lelaki. Nak jual motor, nak jual kereta, perempuan-perempuan yang berbikini juga yang duduk kat kereta tu. Nak nak jual apa sajalah barang sekarang ni, banyak terutamanya di barat, mereka meletakkan perempuan itu sebagai objek atas nama model dan model itu menjadi tarikan kepada lelaki itulah yang mengundang syahwat-syahwat golongan-golongan lelaki yang sudah semestinya lelaki ini kelemahan dia adalah nafsu syahwatnya uh, perempuan menjadi tarikan yang akhirnya menyebabkan perzinaan itu terjadi banyak maka Allah sebut penzina perempuan itu dahulu kemudian baru Allah sebut penzina lelaki begitu juga kesan daripada penzinaan itu impact dia lebih kena kepada perempuan lebih daripada lelaki perempuan yang akan mengandung perempuan yang kemudiannya akan hilang keperawanan perempuan juga yang akan biasanya menanggung anak-anak hamil luar nikah itu perempuan yang biasanya akan menanggung malu daripada penzinaan-penzinaan yang berleluasa impak dia kepada wanita itu lebih besar daripada lelaki maka peringatan Allah itu didahulukan kepada golongan wanita berbanding dalam kes kecurian Allah dahulukan golongan lelaki sebab golongan lelaki ini adalah yang lebih terdedah kepada kes-kes curi ini berbanding dengan golongan wanita. Kemudian dalam ayat ini Allah kata wasariq wasariqatu faqata'u aydiyahuma. Pencuri-pencuri lelaki dan perempuan ini kena dipotong tangan. Zahir daripada ayat ini kita dapati bahawa siapa yang mencuri kena potong tangan. So nampak macam ganaslah seolah-olah kalau kita curi gula-gula pun kena potong tangan. Kita curi pen pun kena potong tangan. Itu yang menyebabkan orang menganggap bahawa hukum Islam ini bersifat barbarik. Seolah-olah nak, nak ramailah orang yang akan terpotong tangan begitu. Baik. Di sini ada beberapa hadis yang saya nak kongsikan. Yang mana hadis ini telah memperincikan hukuman umum yang ada di dalam Al-Quran ini. Sebab kita pun tahu, hadis itu adalah penjelas kepada Al-Quran. Penghurai kepada intipati Al-Quran. Al-Quran mungkin ada ayat yang bersifat mutlak. Mutlak ini bersifat terbuka dan kemudiannya diqaid. Maksudnya diikat ataupun dikecikkan, diskopkan, di, di, dikhususkan dengan sesetengah ayat yang lain. Jadi kita akan tahu tentang tarif para fuqaha definisi para fuqaha tentang kes curi yang boleh disabitkan dengan hudud dan juga beberapa hukum hakam yang berkaitan uh, sariqah kat sini Allah guna sariqu wa sariqa saraqa apa maksud saraqa okey kita faham itu maksud dia mencuri dalam bahasa Arab saraqa ini asalnya bermaksud ikhtifa' Ikhtifa ni menyembunyikan. Jadi dipinjam perkataan ini supaya kita tahu bahawa biasanya kes-kes kecurian ini diambil secara sembunyi. Apa maksud mencuri? Yang boleh ditarif ini dijadikan sebagai hak untuk seseorang itu dikenakan hukuman hudud. Rumusannya adalah mencuri ini adalah akhdul mali ala wajhi al-ikhtifa min malikihi aw na'ibihi bi ghairi haqq yakni kita mengambil harta uh, harta ini adalah satu yang bersifat manfaat jadi ada perbahasan terperinci harta pemilikan-pemilikan yang tidak bersifat uh, aset yang bermanfaat, adakah dikenakan hukuman potong tangan ataupun tak? Contohnya orang yang mencuri arak, orang yang mencuri rokok, orang yang mencuri alat-alat muzik. Yang mana mungkin dari segi manfaat dia itu tidak uh, tidak ada manfaat daripada sudut agama ataupun kegunaan manfaat itu bertentangan dengan tuntutan agama. Adakah itu dikenakan hukuman hudud ataupun tidak? Kebanyakan ulama mengatakan tidak. Sebab sifat mal adalah dia adalah bersifat harta yang bersifat memberikan manfaat yang baik. Ala wajhi al-ikhtifa mengambil secara sembunyi. Inilah maksud mencuri ini dia ambil senyap-senyap lah. Orang tak tahu tiba-tiba hilang. Kalau dia mengambil secara terbuka, tu boleh kita kata menyamun ataupun merompak. Min malikihi awna Daripada si pemilik ataupun orang yang menjaga lah barang tersebut. Bi ghairi haq. Maksudnya, dengan sesuatu yang dia tak ada hak untuk mengambil barang itu. So mengeluarkan bab ini contohnya kalau seorang ayah itu mencuri barang anak dia, ayah tak kena potong tanganlah sebab ayah itu ada juga some hak itu dalam pemilikan harta anak dia. Kalau isteri itu mengambil harta suami dia pun tak dikenakan hukuman potong tanganlah sebab as isteri itu berkongsi sedikit sebanyak hak harta dengan suami dia dan mencuri ini dosa besar. Banyak hadis-hadis yang berkaitan dengan bab-bab mencuri ini. Allah turunkan hukuman potong tangan ini sebagai satu protection kepada harta manusia. Ada kadar-kadar yang telah ditentukan yang mana para fuqaha menyebut berdasarkan kepada hadis-hadis kadar dia, sekejap lagi kita akan discuss tentang berapa kadar yang kalau dicuri itu baru boleh dipotong tangan. Sebab kes-kes kecurian ini kalau dibiarkan, dia akan mendatangkan atau mengundang perasaan tidak aman, menggugat ketenteraman masyarakat. Kita akan rasa risau barang-barang kita dicuri, hilang dan sebagainya. Kes-kes kecurian juga boleh membawa kepada pertumpahan darah akibat balas dendam akibat mungkin sifat tamak untuk mencuri mungkin takut ditangkap dan sebagainya maka hukuman yang dikenakan juga adalah agak berat jadi berapakah limitation uh, nilai barangan yang boleh dikenakan hukuman potong tangan ada dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha riwayat Bukhari dan Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut la tuqta'u yadu sariqin illa fi rub'i dinar fasa'ida Tidak boleh dipotong tangan seorang pencuri itu melainkan sekiranya dia mencuri satu barangan yang nilai dia 1/4 dinar satu per empat dinar, kalau kita kata dinar, satu dinar ni lebih kurang lah diberubah-ubah dinar emas ni. Tapi lebih kurang seribu ringgit lah. Kalau satu per empat, maksudnya dua ratus lima puluh ringgit lah lebih kurang. Baru layak untuk dihukum. Itu kadar minimum. Dan nilai dia juga lebih kurang bersamaan dengan 3 dirham. ini ada juga dalam hadis Ibnu Umar riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Dia kata annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qata'a fi mijannin thamanuhu thalathatu dirahim. Rasulullah pernah ada kes kecurian yang pernah dipotong tangannya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam akibat dia mencuri satu barang yang bernilai 3 dirham. Dan ada satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut di Bukhari dan Muslim juga la'anallahu as-sariqa yasriqu al-baydha fatuqt'u yaduh wa yasriqu al-habla fatuqt'u yaduh Allah melaknat pencuri yang mana dia mencuri itu daripada sebiji telur lalu boleh dipotong tangannya ataupun dia mencuri tali yang kecil itu. lalu dipotongnya maksudnya Allah melaknat orang-orang yang pencuri ini dia akan mula daripada sesuatu yang kecil. Jadi kita tahu dosa mencuri ini satu dosa yang dilaknat. Walaupun benda itu kecil. Sebab daripada kecil inilah yang akan membuatkan dia mencuri sesuatu yang lebih besar lebih besar akhirnya menyebabkan tangan dia dipotong. Baik. Sekarang ni kita nak bincangkan tentang kadar yang menyebabkan seseorang itu boleh dipotong tangannya Para ulama berkhilaf dalam kadar barangan nilai barangan itu yang boleh dipotong tangan seorang pencuri itu adalah beberapa kaul Antaranya ada yang mengatakan bahawa dia tak ada kadar yang tertentu Dia potong tangannya sama ada kadar tu sikit ataupun banyak. Uh, ini ada juga kata-kata sebagian daripada mutakallimi juga uh, pandangan daripada mazhab zahiriyah kecuali Ibn Hazm mengecualikan emas emas sahaja yang disyaratkan uh, rub'u dinar 1 per 4 dinar iaitu dalam kadar 250 ringgit tadi itulah sebab dia kata zahir hadis tu dinal masuk emas. Ayat yang tadi itu secara umum maksudnya yang kecil ataupun banyak kena. Tapi dalam emas 1.4. Dan kita semua makruf tentang pandangan uh, zahiriyah yang biasanya mereka akan ambil literal kepada teks. Um, baik. Itu apa yang pandangan yang mereka pilih lah. Pandangan yang kedua adalah dalam nak mencuri yang dikenakan hukuman potong tangan ini mesti kena ada satu kadar. Ini adalah pandangan daripada jumhur para ulama, majoriti. Mereka berdalilkan kepada dalil daripada hadis-hadis yang telah kita sebutkan tadi sebagai penentu aras kepada nilai barangan yang dicuri itu. Pandangan jumhur melihat ayat yang umum tadi dikhususkan dengan hadis-hadis ni. Ibnu Hazm punya pandangan dia kata tak ayat ini cerita pasal barangan lain. Semua kena potong. Curi gula-gula pun boleh kena potong. Yang hadis yang tentang satu per dinar tu khas kepada emas sahaja. Ha, nah, itu itu depa lah. Tapi jumhur mengatakan bahawa hadis ini memperincikan. Dinar itu bukan pada barang emas tapi kadar sebab nilai mata wang yang digunakan pada zaman dulu banyak menggunakan dinar ataupun dirham. Uh, antara hadis-hadis yang mereka gunakan adalah hadis Aisyah uh, dalam riwayat Ahmad ada dalam hadis riwayat Ahmad Nabi SAW sebut la taqta'u fi ma huwa aqallu min dhalik. Jangan dipotong tangan orang yang mencuri dengan kadar yang kurang daripada itu. Jadi ini telah menyokong pandangan jumhur majoriti bahawa kalau nak potong juga mesti kena ada satu kadar nilai. Dan kebiasaan manusia benda-benda yang kecil kan orang tu curi berus gigi yang murah-murah. Kita sendiri sebagai manusia pun kalau orang yang curi tu ditangkap pun kita tak adalah kemanusiaan kita tak dahlah nak sampai orang tu kena potong tangan. Bahkan kalaulah mungkin zaman sekarang ni orang tu mencuri duit kita RM300 pun dah mencecah ni apa kadar itu pun. Kalaulah orang tu kena potong tangan sebab dia curi RM300 kita. Pun kita kadang-kadang tak tergamak nak dia dihukum kena potong tangan. Maksudnya adat manusia ini benda-benda yang kecil ini di diambil mudahlah. Dan RM250 lebih kurang ini adalah satu kadar yang agak sederhana, kadar yang mungkin agak agak penting jugalah bagi manusia kan untuk di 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 dikenakan hukuman. Itu pun adalah syarat-syarat yang lain lagi. Um nilai jadi, jadi jumhur berpandangan bahawa mesti kena ada nilai tertentu untuk disabitkan dengan hukuman hudud potong tangan. Tetapi para ulama daripada kalangan jumhur ini berbeza pandangan yang lebih mencecah 20 kaul, 20 pandangan tentang um, berapa kadar nilai dia. Ada pandangan yang mengatakan bahawa rubu'u dinar. Yang zahir hadis tadi sebut 1.4 daripada nilai emas, dinar emas ataupun 3 dirham perak. Ini hadis berdasarkan kepada hadis-hadis yang telah kita sebutkan tadi. Um, uh, ada pandangan-pandangan lain yang menyebut uh, Ada pandangan yang menyebut asyarah, 10 dirham. Lebih sikit lah. Tinggi sikit nilai dia. Ataupun apa yang menyamai nilai tersebut. Ini adalah pandangan Abu Hanifah dan beberapa orang sahabat-sahabat dia. Satu pandangan daripada Sufyan Thawri. Dan mereka istidlal dengan hadis Ibn Umar tadi yang ada orang kena potong. Tetapi mereka jumpa ada riwayat-riwayat yang berbeza. Dalam hadis Ibn Umar tadi kita sebut tiga dirham. Ada lelaki yang pernah dipotong tangan pada zaman Nabi kerana kes dia curi barang tiga dirham. Tetapi ada riwayat empat dirham. Ada riwayat lima dirham. Sampailah kepada sepuluh dirham. Jadi pandangan ini dia ambil riwayat yang paling banyak sekali. Sepuluh dirham sebagai satu... Um, bila nilai itu lebih banyak, lebih chance untuk nak terlepas daripada hukuman itu lebih lebih besar lah. So itu lebih uh, lebih selamat. And uh, jadi di sini itulah orang kata sebahagian para ulama berkhilaf dalam urusan tersebut. Baik, kemudian dalam bab uh, kecurian ini ada lagi beberapa benda yang kita boleh discuss lah antaranya. Uh, Hmm. Jadi ada banyak hadis-hadis ni berkenaan dengan men, a, macam mana ad, nak, nak, nak siasat dia nak, nak nak suruh orang tu mengaku dan sebagainya. Okey, ada hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Al-Hakim daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Eh, yang mana disebut izhabu bihi faqta'uhu thumma ihsimuh. Orang yang telah dipotong tangannya, tangan yang dah potong ni uh, akan ihsimuh ni maksudnya di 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 diberhentikan darah dia lah. Pada zaman dulu mungkin sama ada ditekap dengan besi panas ataupun benda-benda yang panas lah. Dia akan dia akan macam garingkan tempat tu. Dia kira di stopkan darah yang keluar lah kat situ. Dalam konteks zaman sekarang ni boleh kita katakan macam kalau dipotong tu dijahit dia balik tutup lah supaya tak uh, tak adalah melil, ber, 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 kata memudaratkan lebih daripada bila darah tu banyak keluar kan para fuqaha berdasarkan kepada hadis ini berpandangan bahawa lepas kena potong kena tutup zaman dulu kangganan digunakan kai kai ini digunakan besi panas dengan dia letak no oh, ada macam dia stoplah Ha, daging tu macam termasak kat situ. Kerana hukumannya adalah potong tangan. Bukannya untuk nak memudaratkan, menghilangkan nyawa, mengancam nyawa dan sebagainya. Jadi ini adalah satu kewajipan uh, berdasarkan kepada hadis ini. Dan berdasarkan kepada hadis ini juga, sebahagian daripada uh, anggota ulama yang besar ulama-ulama dalam majlis majma' fiqah di Arab Saudi berpandangan bahawa lepas dipotong tidak boleh tangan itu disambung semula sebab dalam hadis ni Nabi SAW alaihi wasallam suruh di, di di di, di stopkan darah maksudnya ditekap tangan tangan yang telah dipotong itulah. Dan Al-Hasam, bila mana kita telah tutup benda itu, maka dia dah tak boleh dikembalikan. lah. Ha, jadi ini menjawablah persoalan yang saya dulu pernah tertanya. Saya kata dulu, okay, inilah untuk seseorang itu dipotong tangan daripada mencuri ini, adakah kerana nak bagi dia sakit ambil pengajaran ataupun nak tangan dia hilang. So kalau illah tangan dia hilang, okey betul lah tak boleh sambung balik. Tapi kalau illah tu nak bagi dia rasa tangan dia tu dipotong, maka boleh tak kalau kita lepas potong tu terus cantumkan balik. Especially dengan teknologi sekarang ni yang boleh mencantumkan semula dengan mudah dan uh, adakah uh, boleh jadi hadis ini telah menjawab bila nabi kata ihsimuh lepas potong tu ihsimuh tutup so maksudnya sama ada kita jahit semula ataupun kita ni maksudnya tangan itu tak boleh disambung balik dah untuk berfungsi dan ini disokong lagi dengan ayat yang kita bacakan yang kita kita belajar ini jaza ambima bima kasaba nakal minallah sebagai satu balasan pengajaran daripada Allah. Bila mana di kehilangan tangan dan orang pun yang melihat pun melihat tangan orang tu hilang akibat dia mencuri maka ramailah yang akan takut untuk melakukan kecurian. Tetapi ada juga pandangan daripada para ulama semasa seperti Dr Wahbah Az-Zuhaili yang mengatakan bahawa boleh untuk nak sambung balik tangan tu. Uh, kalau uh, dalam kisah boleh, dalam kisah ni contohlah orang tu gaduh, dia ter, terputung terpotong tangan orang tu. Jadi lepas dia dibalas balik dengan kisah tu, dipotong tangan dia dibalas, dia boleh sambungkan balik dengan syarat uh, orang asal yang mangsa itu memaafkan dia lah ataupun dia redha dengan perkara itu. Dan katanya lagi adalah kata Dr. Abah Zuhair ini satu benda yang saya terfikir yang lebih kurang saya agak sama dengan itu kerana asal, asal kepada hukuman ini supaya hukuman itu boleh dijalankan. Maksudnya orang tu rasa kena potong tangan is very scary. Jadi bila dia dah rasa tu dah dia dah dia dah uh, merasa hukuman tersebut yang kalau disambungkan balik pun tak apa sebab mana dia dah melaksanakan ataupun merasa apa yang Allah telah perintahkan. So uh, itu satu pandangan yang boleh diperbincangkan. Um kerana boleh jadi bila Nabi kata ihsimu ditekap tangan dia tu di, dibentikan darah tangan dia tu bukan sebab untuk nak tak uh, hilang dah tangan ialah zaman tu dia tak ada teknologi untuk nak cantumkan balik tangan jadi dia buat ihsimu alhasam tu untuk nak berhentikan darah untuk nak menjaga dia punya nyawa dan itu saya tengok lebih logik kan kalau zaman sekarang ni bila dah dipotong mungkin boleh disegera untuk di operation balik supaya dicantumkan balik. Yes. Jadi mungkin orang akan kata kenapa nak kena potong pula kalau nak nak sambungkan balik kan? Ya. Yeah. Good question. Point asalnya adalah hukuman itu yang dijadikan sebagai pengajaran. Tak ada pun antara kita yang willing untuk nak mencuri. Kalau kita tahu tangan kita akan dipotong. Walaupun kita tahu dia akan disambungkan balik. Sebab so, kita tahu. Dia tak akan sama dah lepas tu. Dan. It's very scary lah. Untuk orang yang melihat pun sama. Dan orang yang terkena pun sama. Ala kulli hal. Ini adalah khilafiqah. Yang boleh dibincangkan di peringkat. Pihak autoriti. Bergantung kepada situasi lah. Tetapi hukuman ini hakikatnya hampir tak berlaku lah. Um, ada lagi hadis yang Nabi SAW sebut dalam riwayat An Nasa'i, tapi hadis ini lemah. Nabi kata, "Tidak digarra musarik jika uqim alaih alhad." Kalau lah orang itu dah dihukum hudud, dipotong tangannya, maka uh, tak bolehlah didenda lagi lah. Maksudnya dia tak perlulah untuk nak kembalikan harta-harta yang telah dicuri itu. Tapi hadis ini adalah hadis yang um uh, baif yang tidak digunakan oleh uh, jumhur ulama yang mengatakan bahawa hak itu tetap juga perlu dikembalikan sekiranya ada. Um ada lagi hadis-hadis dalam bab mencuri ini antaranya adalah Nabi SAW dalam sebuah hadis riwayat An-Nasai, Abu Dawud dan lain-lain, hadis yang sahih oleh hakim, Man asaba fihi min zi hajatin ghaira mutakhidin qubnatan falashay'a alih. Siapa yang uh, mencuri satu buah di pokok, dia perlu nak makan benda tu dia, dia perlulah nak makan, dia terus makan, dia ambil buah tu dimakan. Maka kalau lah dia tertangkap pun, dia tak dikenakan hukuman lah. Sebab kebiasaannya kadar buah yang kita makan direct di pokok itu tak banyak. Dan tak adalah sampai nak kena dipotong tangan. Tetapi siapa yang mencuri, dimakan buah dekat pokok itu dan kemudian dibawa balik sebahagian, maka yang itu dia punya denda dia, dia kena bayar balik beberapa kali ganda ataupun senang cerita kena denda lah kena hukum tapi tak dipotong tangan dan nabi sebut lagi wa man kharaja bi shay'in minhu ba'da ay yuwiyahu al jarin fa balagha thaman al mijanni al -qata. tetapi kalau orang tu curi buah-buahan yang telah dipetik yang telah diletakkan di dalam bekasnya dengan kadar yang banyak itu yang telah telah disebutkan tadi maka yang itu kena potong boleh kena potong tangan apa yang kita boleh dapat dalam hadis ini maksudnya ikat sinilah ulama mensyaratkan kalau nak kena potong tangan orang yang mencuri itu dia mestilah barangan itu di dalam penjagaan kalaulah contohnya orang tu curi kereta tetapi bila disiasat, kereta itu tidak dikunci. Kunci tertinggal dalam kereta. Kereta itu di park merata-rata, tempat yang tak selamat. Maka pencuri itu, walaupun dia kena denda akibat dia mencuri, tapi dia tak kena potong tangan. Sebab barangan itu tidak di, panggil apa, dalam safety. Tetapi kalaulah pencuri itu curi kereta, kereta tu dah dalam pagar rumah orang tu. Kuncinya telah disimpan. Dia mencuri juga dibuka, maka kenalah. Sebab dia mencuri barang yang telah disimpan. Begitu juga kalau orang tu curi duit yang dah disimpan dalam box-nya, dalam apa-apalah yang bentuk benda itu tak mau diambil, tak mau dicuri. Yes, itu yang dipanggil al-hirz. Salah satu syarat dalam uh, hukuman hudud yang dikenakan kepada pencuri itu Al-Hirz Mestilah barang tersebut uh, Telah dijaga Maksudnya disimpan Supaya dia tak hilang So apa yang kita tahu Antara syarat uh, Seseorang uh, seorang itu boleh dipotong tangannya Yang pertama apa Yang pertama kena sampai kadar dia Nisabnya Barang tu ada nilai yang tertentu yang telah di ditetapkan oleh hukum syarak tadi telah kita bincangkan. Yang kedua adalah barang tersebut di dalam jagaan. Maksudnya orang tu simpan barang tu supaya tak dicuri. Begitu juga yang ketiga tadi pun kita ada sebut bahawa barang tersebut adalah barang yang muhtaraman barang yang ada manfaat yang baik kalau orang tu curi duit of course duit duit tu adalah manfaat yang baik tapi kalau orang tu curi barang yang memang haram contohnya seperti tadi kita sebut arak dan sebagainya a uh, rokok uh, itu tak kenalah sebab dia bukan barang yang bermanfaat tapi dia tetap akan dikenakan hukuman cuma tidak dipotong tangan Syarat yang keempat ini satu syarat yang sangat-sangat penting. iaitu intifa asyubhah. Intifa asyubhah ni maksudnya tak ada syubhah. Apa ini penting. Apa maksud syubhah? Dia tak ada sebab untuk dibuat benda tu. Katakan kalaulah orang tu ditangkap mencuri RM500 duit di tabung masjid Yes, perbuatan dia itu salah, dia boleh dikenakan hukuman. Tetapi dia tidak dikenakan hukuman potong tangan walaupun katakan diambil dalam peti, diambil duit yang yang bermanfaat, diambil apa pergi. Hmm, melebihi kadar yang kita dah sebut tadi. Tetapi syubahnya ada kalau bila disiasat di dalam keadaan yang sangat-sangat terpaksa. Contohnya dia orang sangat miskin. Dia dah lapar sangat. Dia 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 ada anak, dia tak boleh nak beli susu anak dia. Dia dia memang dah tak ada caralah. Maka walaupun dia telah buat satu jenayah dosa itu, tapi dia terlepas daripada hukuman ini kerana ada syubhahnya. Antara lain seperti mana pada zaman Umar. Mereka yang didapati mencuri ketika zaman peperangan mereka juga tak dikenakan hukuman potong tangan sebab ketika itu suasana tidak kondusif di kala peperangan kemiskinan berleluasa menyebabkan ramai yang sometimes terpaksa kerana nak menyelamatkan nyawa sendiri dan keluarga. Jadi jika ada asbab asbab yang very orang kata mu'tabarah yang kita boleh ambil kira lah maka dia akan terlepas daripada hukuman potong tangan tetapi tidak bermakna dia tidak dihukum. Dia boleh dipenjara, dia boleh didenda tetapi dia tak kena hukuman potong tangan. Potong tangan ini akan terkena bila mana orang itu tanpa ada sebab tanpa ada alasan memang dia nak mencuri. Nak kata dia miskin, dia tak miskin. Nak kata dia terpaksa, dia tak terpaksa. Tapi sifat dia tu Suka nak ambil barang orang, nak tamak, nak kenakan orang. Maka dia tak ada asbab sebab dia punya, itu bermakna sifat ataupun karakter dia sendiri itu adalah jahat. Maka dia berhak untuk dikenakan hukuman yang berat ini. Kemudian, bila mana Allah kata, wasariq wasariqat faqta'u potonglah tangan bila Allah kata potong tangan ni ini bermaksud Allah suruh kita kena ada kerajaan Islam kita kena ada hukumah kerajaan yang berhak, yang yang boleh menjalankan hukuman hudud ini sebab tak ada siapa pun yang berhak untuk menjalankan hukuman ini melainkan ulil amri bukan kita bukan sesiapa bukan Uh, bos majikan bukan ketua rumah dan sebagainya yang berhak untuk buat ni adalah pihak berkuasa sahaja walaupun kita dah tangkap pencuri itu kita tak boleh menghukum dia sendiri kita bukan kita yang nak potong tangan dia tak kalau tak ada tak ada pemerintah yang sah yang menjalankan hukuman ini kita, tak, kita pun tak tetap tak, tak, tak berhak so, pencuri itu akan dihukum mengikut undang-undang semasa lah Uh, tangan yang mana akan dipotong dulu kalau dah kena. So para fuqaha menyebut ulama secara sepakat mengatakan bahawa tangan kanan. Berdasarkan kepada qiraat Abdullah bin Mas'ud yang menyatakan bahawa faqta'u aymanahuma. Potonglah tangan kanannya dulu. Ha. Tetapi sebahagian fuqaha melihat juga kalau orang tu kidal, dia kiri dululah. Sebab disebut yamin kanan ni daripada sudut kebanyakan orang, dia adalah pengguna kanan. And, uh, kidal tak ramai, tapi ada. So kalau orang tu kidal, dia akan kena kiri dia dulu. So ini uh, antara yang disebutkan. Um, kemudian, bila mana Allah sebut bima kasaba Allah. Allah hukum mereka ini sebagai satu balasan pengajaran daripada Allah. Dan potongan ini juga adalah respon balas kepada golongan Jabariyah. Golongan Jabariyah ni mereka mengatakan bahawa perbuatan manusia ni semua adalah perbuatan Allah. Kita tak ada option. Kita semua adalah umpama boneka. So ini akan ayat ini ayat-ayat berbentuk hukuman ini bidas balik pandangan golongan Jabariyah ini sebab ini menunjukkan bahawa Allah menghukum orang tu berdasarkan kepada pilihan dia. Allah kurniakan free will kepada hamba-Nya. Dia telah pilih dan dia dikenakan hukuman tu kerana apa yang mereka lakukan. Bima kasaba, apa yang mereka lakukan bukan Allah lakukan. Allah hanya izinkan perkara itu berlaku. Sebab tu pada zaman Umar ke tak salah, ada seorang pencuri tu dia bila ditangkap nak dihukum dia kata kau tak boleh potong tangan aku sebab aku potong ini semua dengan izin Allah. Umar pun kata eh aku nak potong tangan engkau pun dengan izin Allah. Maksudnya Allah sebenarnya Allah mengizinkan benda tu berlaku. Allah melarang kita tetapi Allah tidak menghalang perbuatan itu daripada dilakukan sebab itu akan menjadi uh, panggil hujah sekiranya kita diazab oleh Allah nanti adalah berdasarkan kepada pilihan kita bukan Allah yang tetapkan benda itu berlaku apa maksud takdir ataupun ketentuan ketetapan Allah ketetapan Allah adalah Allah membiarkan benda itu berlaku itu sunnatullah dan benda itu tertulis berdasarkan ilmu Allah apa yang akan berlaku tetapi Allah tidak paksa benda itu berlaku kalau begitu apa fungsi Allah telah kononnya Allah telah jadikan orang ni penjahat, orang ni tiba-tiba orang penjahat tu dihukum kerana itu pilihan Allah. Bukan begitu. Tetapi orang itu menjadi jahat di perbuatan itu berdasarkan pilihan dia, tetapi Allah membiarkan pilihan itu berlaku. Sebab itu adalah medan ujian bagi dia. Itu maksud takdir daripada Allah. So kena faham elok-elok. Sebab ramai orang yang confused dalam bab ni. Dia ingat Allah Allah yang telah tetapkan aku ni jadi pencuri, Allah yang tetapkan aku ni jadi jahat. No. Allah hanya menulis kita ini menjadi penjahat sebab apa? Sebab benda tu Allah tahu akan berlaku berdasarkan ilmu Allah apa yang akan datang. Dan benda itu tertulis. Bukan tertulis maksudnya tertulis maka benda itu berlaku kerana apa yang ditulis. No. Tapi benda itu tertulis kerana dia ditulis berdasarkan kepada apa yang akan berlaku. Dan di situlah keadilan Allah. Kalau tidak di mana keadilan Allah. Dan pada ayat yang kita tengok penghujung ayat pun Allah sebut wallahu azizun hakim. bila Allah cerita tentang hukuman maka Allah kena sebut Allah itu maha perkasa. sebab yang menghukum itu adalah yang lebih kuat yang lebih berkuasa daripada yang dihukum. Hakim, Allah adalah bijaksana. Allah tahu apa hikmah di sebalik setiap hukuman yang telah Allah letakkan pada hambanya di dunia. Tetapi selepas ayat itu, Allah bila mana Allah sebutkan tentang taubat hamba dia, Allah sebutkan tentang ghafurur rahim. Allah sebutkan yang tentang Allah ini maha pengampun, Allah ini maha pengasih sebab Allah nak cerita tentang taubat hambanya. Dan orang yang sempat bertaubat dalam keadaan tidak sampai jenayah itu kepada pihak berkuasa maka biarkan dia dia tak perlu dihukum tetapi sekiranya perkara itu telah sampai kepada pengetahuan pihak berkuasa maka orang itu wajar disiasat dan dilakukan hukuman walaupun dia telah bertaubat jadi kerana hukuman ataupun pihak berkuasa ini bertanggungjawab untuk menjaga maslahat umum. Bagi mereka, taubat itu antara diri dengan Allah. Tetapi jika sampai kepada mereka, tanggungjawab mereka untuk nak mendirikan hukuman itu supaya memberikan pengajaran ataupun maslahat kepada masyarakat umum. Um, Baik. Kemudian uh, di akhir lah, di akhir kita ni uh, ada ada hujung ayat yang mungkin kita nak discuss. Okey, bila Allah sebut dalam ayat 40 tu, yu'adzibu yasha wa yaghfiru liman yasha. Kenapa Allah dahulukan dalam ayat ini Allah mengazab sesiapa yang dikehendaki dan mengampunkan sesiapa yang dikehendaki? Kenapa Allah tak dahulukan pengampunan dulu sebelum azab? Bukankah Allah itu maha pengampun? Jawapan dia adalah kerana situasi dalam ayat ini yang menceritakan tentang hukuman dulu. Allah cerita tentang hukuman kepada si pencuri. Maka didahulukan dulu ayat ini tentang Allah ini mengazab sesiapa yang dikehendaki dan baru menyebut tentang pengampunannya. Wallahu ala kulli syai'in qadir Dan Allah itu maha berkuasa Di atas segala sesuatu um, Ada hikmahnya Allah menyebut Allah Allah tak sebut huwa ala kulli syai'in qadir Kerana ini nak menzahirkan Siapakah yang maha berkuasa itu Dan penting untuk di highlight Nama Allah itu sendiri Supaya menggentarkan jiwa-jiwa kita Yang beriman ini Bila mendengar tentang namanya uh, Wallahu ta'ala alam Uh, sampai itulah. Uh, dan uh, saya tengok ada okey ada satu dua soalan. Ustaz, adakah tak bayar hutang juga sama dengan mencuri? Tak bayar hutang tak sama dengan mencuri. Walaupun dosanya besar, dosa hutang itu bukan ringan sebab dosa hutang ini menyebabkan menghalang kita daripada syurga Allah. Even Nabi sebut orang yang mati syahid pun roh dia tak dapat nak masuk syurga kerana hutang. Tetapi hutang bukan mencuri, sebab hutang itu berlaku dengan makluman daripada yang memberikan hutang si pemutang itu, dan hutang itu berlaku juga asalnya dengan kerelaan si pemutang. Jadi kalaulah si pengutang itu tidak membayar semula, dia boleh dikenakan hukuman. Tetapi hukuman itu tidaklah dipotong tangan seperti mana pencuri kerana dia tidak dia tidaklah sama dengan mencuri yang mencuri itu. Kita dah bagi tahu apa syarat dia. Dia mencuri daripada barangan yang terjaga. Dia mencuri barang-barangan yang uh, dan sebagainya. Dan berhutang ini tidak sama dengan mencuri. Tetapi dia boleh dikenakan hukuman berat berdasarkan kepada keadaan dia. Lah. Ada yang tanya, Ustaz uh, curi barang dan duit sedekah sama tak hukumannya? Bolehkah kita kata Alhamdulillah negara kita tak implement Islamic Law kerana proses nak jatuh hukuman tu terlalu rumit. <laughs> Okey. Uh, curi barang ataupun curi duit sedekah tu samalah sebab kedua-duanya adalah harta. Harta yang muhtaraman. Harta yang yang ada nilai kehormatan dia, ada nilai manfaat dia. Um, uh, adakah kita nak kata baguslah negara kita tak laksanakan hukuman Islam sebab hukuman tu rumit? Tak. Sebab ini satu salah faham yang mana ramai orang ingat. Okey. Kalau tak sampai tak cukup syarat ni terlepaslah penjenayah-penjenayah ni. Eh, kalau tak cukup saksi dalam kes berzina contohnya terlepaslah perogol. Uh, tak cukup ini syarat ini maka terlepas tak. Tetapi dia tetap kalaulah kata ada evidence evidence yang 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 didesahkan oleh pakar dia tetap disabitkan dengan hukuman dia boleh dipenjara, boleh dilaksanakan hukuman sebat dan sebagainya. Tetapi hukuman hudud yang telah disebut dalam kuat ini tak kenalah. Sebab nak kena hukuman ini, yang keras ini, mesti bersebab. Tetapi pencuri tak dilepaskan. Contohlah di Arab Saudi, antara negara yang masih menjalankan hukuman hudud, jarang sekali kita boleh dengar ada berlaku kes potong tangan. Tetapi kes di penjara ke dihukum denda dan sebagainya akibat kecurian berlaku tetapi disebabkan nak syarat nak kena hukuman yang menyebabkan orang tu hilang tangan ya yes itu kena kena betul-betul pastikanlah ataupun nak sabitkan hukuman berzina contohnya hukuman berzina yang boleh dikenakan hukuman rejam itu bukan senang tetapi kalau disabitkan dengan bukti-bukti lain tetapi contohnya tidak menepati bukti syariah yang perlu dipersaksikan dengan mata dan sebagainya maka dia dikenakan hukuman tetapi dia tidak terkena hukuman rejam itu hukuman hudud itu sebab biasanya bila mana Allah kata hukuman hudud ni yang yang keras ini akan kena pada orang yang memang kejilah siapa nak pergi berzina depan orang nak kes yang boleh orang orang uh, ditayang zina dekat public dia mungkin membuatkan orang nampak dan sebagainya itu maksudnya orang itu memang teruk sungguh lah jadi orang macam ni boleh dihukum berat ha, berbanding lain dia lain daripada orang yang berzina tapi dia berzina tersorok mungkin dekat bilik dia dah cuba nak menyembunyi maksudnya dia tak mau orang tahu yang ini nak orang tahu which is apa punya insting begitu kan So hukuman ni berbeza. So yang berat ini kepada orang yang memang teruk macam dalam kes mencuri ni tak ada syubhah dah. Dia dia kaya orang-orang macam yang mungkin menteri-menteri. Ha. Tapi dah kaya begitu pun nak mencuri lagi. Ha, kalau dah macam tu dan dah disiasat curi pula berjuta-juta. Kalau sabit kenalah, memang kenalah. Tapi kalau orang miskin, orang yang ada sebab dalam keadaan ekonomi melisik, inflasi dan sebagainya, orang-orang B40 ni mungkin terlepas daripada hukuman-hukuman putong tangan. Tapi tidak bermakna mereka boleh dibiarkan. Mereka tetap dihukum dengan hukuman-hukuman yang biasa. So salah faham ini yang membuatkan orang takut dengan hukuman hudud. Wallahu ta'ala alam. Um, nak kata proses rumit, uh, not that rumit juga. Cuma Contohnya saya pernah tengok satu hukuman pancung dulu dekat Saudi. Nak sampai kena hukuman pancung tu ambil masa lama. Sebab apa? Islam kalau boleh dia tak naklah sampai sampai dihukum begitu berat. So kalau boleh dia nak maafkan, nak mangsa boleh boleh maafkan yang penjenayah. So sometimes dibiarkan bertahun-tahun tu supaya perasaan marah tu reda. So, mungkin lepas 7 8 tahun mungkin mangsa tu akan rasa tak apalah dah lah. Maaf, maafkanlah dia mungkin itu lebih baik. Kita nak kemaafan Allah, kita nak itu dan sebagainya dibiarkan. Okey, so Islam tak adalah nak nak hukum first tapi Islam nak mengajar dulu. Oh, Islam kalau boleh Islam tak mau pun orang kena hukuman-hukuman yang berat macam ni. Melainkan memang dah tak ada cara dan memang dah dah dah, dah jelek sangat dan kenalah hukuman berat macam ni. Jadi baik. Sekadar itu sahaja dulu. Aku lukau lihada wa astaghfirullahaladzim li Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Bye-bye.